Bu, gini bu. Bu, gini bu. Kakak boleh gini apa aja, kak. Kakak boleh gini aja. Eh, biarin nomor lu. Eh, bayar, bayar, bayar. Oi. Eh, bayar. Bayar, bayar, bayar. Bayar, bayar. Pisahin dua plastik ya. Oh, pisahin. Tomatnya minta 6. Saus tomatnya 6. Tomatnya 6. Ai. Tabo. Ai. Kamu lagi deh. Ya? Udah duduk yang benar, makan duduk yang benar. Udah duduk yang benar, papa sih mau tutup. Apa? 6. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Ini. Bakso unyil. Bakso unyil. Bakso mana? Ini lagi.